Hai, apa khabar? Ini Chef Anan. Hujan hari ini. Chef hari ini tak masak. Chef nak borak-borak sikit. Video ni khas untuk peniaga-peniaga. Peniaga-peniaga makanan kecil ke, restoran ke, catering ke. Pasal apa, satu incident happen. Morning tadi, satu customer call lah. Dia kata dia nak apa, makan untuk 100 orang. Tapi price dia, chef quote dalam apa buffet ya. Buffet price contohnya lah lebih kurang macam wang Malaysia RM15 macam tu kan. Dia cakap okey. Tapi dia cakap kalau hidang berapa? Kalau hidang means ada waiter serve kan kat table kan. Hidang kena tambah RM10 lah sebab apa kena hire waiter lagi nak apa pinggan mangkuk ni kena kelas sikit, kena yang apa yang berkualiti kan. Sebab hidang kan. Jadi dia tanya boleh bagi apa menu hidang tapi harga buffet. In return dia cakap dia akan apa, dia ada banyak apa function oncoming Macam saudara mara dia nak kahwin. Saudara mara dia nak kahwin, so dia nak recommend lah chef. Bagi aku ini satu scam. Sebab customer ni yang cakap apa dia nak recommend you kan. Dia takkan datang balik tau. Dia takkan return bagi kamu apa order yang seperti dia promise. Banyak apa chef nampak macam ni. So ini satu apa bagi chef scam yang dilakukan oleh segelintir customer lah, bukan semua very minimum apa percentage. Dia orang kata okey, contoh ini satu jenis tau. Ini satu lagi tu dia cakap okey, dia nak apa service free. Bukan bidang catering atau bidang restoran lah. Semua business pun ada orang nak ambil, ada orang nak ambil kesempatan dari apa peniaga-peniaga. Siapa yang jadi mangsa tau? Yang jadi mangsa tu apa peniaga-peniaga pemuda-pemuda yang baru ceburi dalam bidang peniagaan. Target dia orang itu that particular group yang terdesak nampak berniaga. Dia cakap oh, contohlah makcik jual karipap kan. Dia pergi ke apa makcik karipap. Dia cakap makcik bagi 500 karipap. Nanti saya ada kabel besar, nanti saya boleh apa recommend makcik. Mungkin makcik dapat 15,000 10,000 karipap. Contohnya lah kan. So kita jangan apa terperangkap dalam scam ni. Bagi chef ni, ini adalah satu scam dilakukan oleh segelintir people lah kan. So be careful ya. Ini satu nasihat lah kepada peniaga-peniaga, pemuda-pemuda yang baru ceburi peniagaan be careful ya. Take care, see you tomorrow. Kalau apa-apa tersilap cakap, minta maaf ya. Just sharing my thoughts lah. Chef pun dah sampai lah.